Assalamualaikum. Untuk hari ni saya ada barang baru untuk Esmat daripada Thailand, nak review sikitlah. Daripada Pro Fender Premium System Suspension. Di Thai, Pro Fender ni dia lebih kepada sober van. Memang depa top lah van-van di sana, dalam interior pun semua. Dia punya makeup dia VIP memang padulah. Untuk suspension ni, dia lebih kepada van sebelum-sebelum ni. Dia buat suspension van, pickup apa semua. Selepas tu dia buat keluar untuk motor. Motor yang dia buat keluar mula-mula pun Honda PCX, Fronza, lain tu Aerox kot. Tak pastilah yang tu kan. Yang terkini baru dia bawa keluar dekat motor Yamaha S-Max. Jom kita buka daripada kotak. Lepas tu saya nak pasang di motor. Sebab Xsober ni dia main dengan dua variasi, dua version lah. Untuk version standard, dia punya ketinggian dia 350mm. Lepas tu dia ada satu lagi version untuk siapa yang suka makeup ala-ala Thai look. Sebab di Thai, mereka suka makeup rendah lah, lowered belakang. Bila lowered ni, dia buat keluar dua model. Satu lagi model, dia punya ketinggian dia 330, rendah sikit. Untuk yang dalam kotak ni, dia punya version lowered. Dah depan kita lowered, belakang pun mesti kita nak lowered bagi balance lah, sama seimbang motor. Belakang rendah, depan rendah. Yang ni pun dia punya ukuran dia 330. Meh, kita buka. Saya nak belanja dulu di dalam kotak ni. Macam mana rupa dia. Lepas tu, baru kita pasang. Bila kita pasang tu, saya nak tunjuk lah dia punya rentakan dia apa semua tu kan. Baru dia cun. Okey, dalam kotak dia macam ni lah. Dia punya packaging dia memang cantik lah. Dia main dengan dua spring. Untuk dua-dua version, dia main dengan dua spring. Ni, dua spring eh. Ini rupa di dalam dia. Dia punya material aluminium. Memang cun, memang cantik. Pak Long nak jual dia kata cun lah. Dah memang cantik. Hak yang cantik kita habak cantik lah. Hak yang tak cantik tu takkan kita nak habak kot kata cantik kan. Ni memang cantik lah. Warna merah. Dia punya tabung merah. Rim pula warna merah kan. Apa nak kata. Okey. Untuk Xsober ni dia boleh adjust di tabung dengan adjust dia punya rebound. Okey. Ni dia punya rebound. Rebound dia pun memang cantik lah. Kalau kaki-kaki corner apa semua tu lagi padu lah. Macam saya tak berapa panis sangat corner-corner ni. Tapi untuk sedap naik tu, sagi kita pasang dekat motor. Lepas tu saya nak test lah. Dia letak kamera kat bawah belakang tu. Kita nak tengok hentakan dia. Dia main-main-main sikit lah. Dia punya review dia di Thailand, mereka kata bagus lah. Memang cantik lah. Dia punya main dia, rebound dia, hentakan dia memang cun. Sebab tu di sana dia dah ramai yang pakai. Dia salah satu yang ramai pakai sebab dia punya ketinggian dia yang tu yang betul. Sebab motor-motor di Thailand kebanyakan semua lowered. Jadi rendah. Untuk version ni 330. Jadi rendah lah. Bila pasang dekat motor belakang ni boleh nampak lah rendah. Saat ni tak apa, lepas kita pasang apa semua siap, kita bawa pergi jalan-jalan kan, tengok dia punya main dia tu macam mana, cantik ke tak cantik ke. Yang tu tengok sendiri lah. Untuk set ni harga dia tu boleh tahan jugalah, bukan bawah 1000 lah. Untuk harga dia saya buka buat masalah ni masih pre-order lah. Selepas ni ada ready stock, insyaAllah. Masa terdekat ni saya buat pre-order dulu. Harga dia RM1,690 di dalam Shopee, tak termasuk postage lah. Tapi postage dalam Shopee murah lah kan. Ni belakang dia, tabung dia memang cantik lah tu. Untuk adjust atas, adjust bawah.
Okey, kat belakang ni dah ada nombor. 1 2 cuma sama. Untuk dia punya rebound pun ada nombor. Okey, ni anak panah dia. Untuk anak panah nombor dia 1 2 3 memang bila hentakkan tu dia nak turn balik tu, dia punya rebound dia tu memang cantik lah. Siapa yang main corner apa semua, bila dia renyok tu, dia nak bidah balik tu, dia memang lambat lah. Kalau rebound dia tu cantik. Tak apa, kita pasang dulu kat motor. Lepas tu baru kita test. Kita tengok kan tahap dia. Untuk model ni, lowered. Okey, untuk lower ni dia rendah lah eh. Macam yang Exover ni dia tinggi. Dia punya ni bila pasang nanti dia lagi rendah. Motor nampak lagi rendam lah. Okey lah. Kita pasang dulu kat motor. Lepas tu kita test dia punya performance. Jom pasang. Dah pasang siap, motor automatik lah, jadi rendah. Tadi masa kita buka Exover YSS tu, kita boleh nampak lah dia punya Exover yang lama tergantung. Pro Fender ni dia boleh adjust ke atas dengan dia punya rebound. Dia ada nombor dia lah. Yang untuk atas ni dia boleh adjust dia punya soft dia. Nombor 1, nombor 2, saya letak nombor 3 dulu lah ni. Dia ada nombor sini 1 sampai 16. Ikut keselesaan masing-masing lah. Saya letak dulu nombor 3. Dia punya dekat bawah ni, dia punya rebound dia. Rebound dia, dia punya anak panah ni di sini. Sama aja saya letak nombor 5 dulu. Untuk bawah saya letak 5 dulu. Selesai dah adjust apa semua. Untuk adjust tu saya pun kena rujuk yang lebih pakar lah, sebab sebelum ni pun saya bagi komen yang adjust dia punya Exover kan. Saya pun tak berapa pandai kan adjust ni, yang tu kena rujuk yang lebih pakar lah kan. Masa bawa tree ni, saya duduk belakang. Saya duduk henjuk. Okey lah dia punya rebound dia, okey. Elok lah dia punya rebound dia, elok. Dia punya hentakan dia pun cun. Tadi terjun lubang apa semua gamak tu, tu yang GoPro bergentak-gentak sikit kan. Yang tu saja kot daripada saya. Terima kasih lah kepada yang sudi tengok. Bagi yang berminat, boleh je klik di link bawah ruang description. Saya letak link buat masalah ni cuma pre-order lah. Nanti bos saya bawa masuk ready stock, saya akan tulis ready stock. Okey baik, sekian daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum.